Aduh, tajam mana? Tajam. Tajam kok. Dawai pok apa pokok buat lah duri tajam. Tani dah lah. Oh dia oh belorong padi tu. Oh menerung banyak ah. Oh betul ni ah. Oh. Kau ni eh? Oh. Oh tak buat. Buat ikan siung ah, buat ikan kuat. Buat ikan kuat. Oh, buat.